Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So today we are going to continue with tutorial chapter 6. Okay. Kita rasa continue with question number 8 lah. Alright. Okay, let's start. Have a look at the question first. Okay. The Cosmolog 21 Ferris wheel in Yokohama City, Japan has a diameter of 100 meter. So, diameter 100 meter. So, radius 100 divided by 2. So, 50 meter. Okay, dekat dalam chapter 6 ni macam biasalah kena cari radius. Kita kena tahu nilai radius. Okay. Its name comes from its 60 arms, each of which can function as a second hand, so that it makes one revolution every 6 seconds. So, daripada sini, kita boleh actually ini adalah implicit information about omega. Kenapa? Sebab cuba kita tulis balik one revolution. Actually, revolution ni adalah rotation. Rotation, okay? Every 60 second. So, rotation is just that. Cumanya, rotation ni is not in SI unit. Kita tahu kalau one rotation equivalent to 2 pi radian. So, maksudnya one revolution equivalent to 2 pi radian. So, SI unit for rotation or revolution adalah radian. Okay, so second tak payah tukar apa-apalah sebab dah dalam SI unit. So radian per second is actually unit untuk apa? Untuk omega. So tanpa kita sedari sebenarnya information about omega dah bagi dah dekat dalam soalan. Cuma bukan in an SI unit. So kita tekan kalkulator ni lah. Kita dapat 0.1047 radian per second. You all kena tekan calculator, okay? Supaya berlatihlah ni, make sure tekan calculator kena ada kurungan. So information given lah ni, ni about omega, make sure change into SI unit. So now question A, 8A. Right. Find the speed of the passenger when the Ferris wheel is rotating at this rate. So speed is given by V. V, we know that is equal to R omega. So all the information kita dah ada lah kat sini. So you just substitute sajalah. Ha, so senang saja kan. 0.1047. So nanti you dapat jawapan lah. Ha, lebih kurang 5.236 meter per second. Okay, a passenger weight is 883 Newton at weight guessing booth on the ground. Dekat ground maksudnya dekat dalam keadaan biasa macam kita lah berpijak di bumi yang nyata ni, ha, tu berat kita lah kan. Ha, so passenger ni berat dia dekat di bumi yang nyata masa dekat bawah tu 883 dekat ground. What is his apparent weight? Apparent weight, ha, ni ada implicit info jugalah ni sini, apparent weight ni. Ha, macam sebelum ni kita cakap kalau soalan bercerita tentang apparent weight, sebenarnya dia adalah N. Okay, and which is normal. Okay, normal force at the highest and the lowest point on the Ferris wheel. Highest and lowest. So actually kita kena sketch dululah. Ha, dia tak sketch untuk kita. Kita kena sketch. Ferris wheel ni macam Eye on London lah. Yang ada kapsul-kapsul ni kan. Ha, ni Ferris wheel. Dekat top, ini dekat bottom. Okay. So, ha, ni dekat top lah. Top. So, bottom. So, dia nak tanya apparent N, nilai N at top and bottom. Tak apa, kita buat satu-satu dululah. Okay, mesti kena ada apa selain daripada kita ada diagram, kita kena buat free body diagram. So, kita cerita free body diagram dekat top first. Okay, dekat top. Okay, ada kapsul ni kan, ada orang. Ada apa? At the top, kita ada macam biasalah, weight. Alright, kan kita duduk dekat Ferris wheel, bila dekat atas, kita duduk macam biasalah. Kan, kepala kita di atas, kita duduk atas seat, maknanya kita bukan upside down. Jadi, bila kita in contact dekat seat tu, maknanya, kan, kita duduk macam biasa, so normal kita ke atas. Okay, normal kita ke atas. So, ingat dalam chapter 6 ni, yang penting adalah centripetal acceleration ataupun centripetal force. Okay, dalam kes ni, you tengok dekat dalam gambar ni, ini adalah center. So, bila dekat top, kan,
center dia pointing downward. Kalau dekat bottom, kan, dia akan pointing upward. So, dekat sini, kan, at the top, centripetal acceleration dia is downward. So, kat sini kita buat macam biasalah, kan. Nak cari normal lah. Normal kita nak cari. Ini kita resolve lah. Ha, macam soalan-soalan sebelum ni lah. Kita dah penat kan buat kan. Ha, sepatutnya kita dah mahir. Eh, sorry. NW pula. Supposed to be X and Y. So, sini NW. So, 0 lah. Both tak ada X axis, tak terlibat. So, N opposite the direction of A. Walaupun A ni pointing downward kan. Macam sebelum ni selalu saya ingatkan. In normal condition, macam static, maksudnya tak ada acceleration kan, atas positif, bawah negatif. Tapi ini ada acceleration ni, pointing downward pula. So, downward position tu yang akan dapat positive sign, atas tu negative sign. So, in this case, negative N, positive W. Positive W sebab same direction with AC. Alright, so kat sini summation of F, X tak ada lah, X 0 dapat. So, tak ada, tak payah tulis apa-apalah. Y yang MAC. Okay, so FY kena tulis FC. Kalau tak, tak dapat markah. Pemeriksa tak dapat, pemeriksa ingat kita tak relate kan. Okay, forces dengan centripetal force. Okay, net force tu macam seolah-olah examiner tak tahu yang kita, tak tahu yang student tu tahu bahawa centripetal force is actually the net force in this chapter. So, kena wajib tulis. Baru kita substitute. Alright. So, FC is FY. So, tengok FY. Apa kat Y ni? Negative N plus W. So, MV squared over R. So, we are going to find the apparent weight. Macam saya cakap tadi, apparent weight adalah nilai apa? Nilai N ni kan. Ha, so, kena carilah. Rearrange lah equation dia. T all carilah. So, W. Eh, sorry. N lah. N equal to, negative N equal to MV squared over R minus W. So, N sama dengan W minus MV squared over R. Nanti you substitute lah nilai, okay? Substitute nilai kat sini. Nanti dapatlah jawapan MG minus MV squared over R. You akan klik sendiri. Okay? So, settle top. Lagi satu dia nak tanya bottom pula. So, at the bottom macam biasa kita kena buat FPD dekat bottom. So, dekat bottom kita tengok apa yang kita lukis ni. Kita refer balik. Weight pointing downward. Okay, normal dekat, masa kat bawah. Normal kan kita kat bawah, ke atas. Okay. And acceleration dia pointing upward lah at bottom. So, ni awak do the same macam yang atas ni. Nanti awak akan dapat jawapan lah. Okay. So, selesai. B. Okay, C. What would be the time for one revolution of the passenger's apparent weight at the highest point was zero? Baca ni dulu. Time, masa. Masa. Okay, masa is small t kan? Tapi dia cakap ada cara. One revolution. Masa untuk satu putaran. Ha, kita tahu sebelum ni kita pernah dengar. Macam pernah dengar ni. Masa untuk satu putaran lengkap. What is actually masa untuk satu putaran lengkap? It is actually period. So, soalan yang C ni dia nak tanya kita nilai period. Bila dekat highest nilai apparent weight N equal to 0. Okay, kita dah buat tadi. Kita tengok tadi at the top. Kan? Ha, ini equation dia. Alright. So, kita keluarkan balik. So, ni C. Okay, at the top. When apparent weight N equal to 0. So, kita ambil balik formula dia. N equal to yang last ni tadi kan? Yang ni. Yang ni tadi. Yang ni tadi. N equal to mg minus mv squared over r. So, n equal to 0. Okay. So, kita substitute mg. Bila n equal to 0, mg is equal to mv squared over r. Tapi kan,
soal dia cakap n equal to 0, soalan nak period tak ada pun dalam period, tak ada pun formula period dekat sini. Sabar, kita kena tahu kenapa kita kena substitute, kita kena buat equation ni, sebab period kita boleh cari from this equation. So kita tahu kan v equal to r omega, ni ada dalam kuliah lah formula dia ni. Okay, v is equal to r omega ni is actually 2 pi over period. So maksudnya radius, nilai radius kita ada. Okay, period kita nak cari tapi nilai v kita tak ada. So sekarang ni kenapa kita kena substitute n equal to 0 in this equation dekat top? Sebab kita nak cari nilai speed v. We're going to find the value of speed. Jadi kita substitute lah tu tujuannya. Okay, so mass boleh potong. So v is equal to gr and then square root. So you akan dapat nilai v lah kat sini kan. Bila dah dapat nilai v in meter per second, you substitute lah masuk dalam ni. Rearrange, jangan lupa nilai radius, lepas tu barulah you akan dapat nilai period. Nah, harapnya you ni, saya nak bagi awak berlatih lah tekan calculator dan berlatih substitute. Sebenarnya substitution dan juga tekan calculator kan, tu adalah kemahiran. Kalau cerita tentang kemahiran, you all tak selalu buat kan. So nanti akan tend untuk buat silap. Okay, so nanti you all selesaikan lah and see. So settle see. Right, what then would be the passenger's apparent weight at the lowest point? Okay, dia nak tanya pula sekarang. Tadi macam dah tanya dah kan. Ni kan, what is his apparent weight at the highest and lowest point of the Ferris wheel? Dah tanya, kenapa soalan ni dia tanya lagi? Dia tanya apa? Kita rasa macam dia tanya lagi, macam redundant soalan. What would be the passenger's apparent weight at the lowest point? Kan nampak ni perkataan apa ni? Jangan kita ingat soalan dia sama. Then, maksudnya ada physical quantity yang dia dah ubah. Maknanya dia nak suruh kita cari apa? Apparent weight, dia nak suruh kita cari nilai n at the lowest part point. Bila apa ni? Bila apa? Kan kita cari nilai V tadi kan? Bila nilai V kat sini dah berubah. So bila kita kira tadi V, bila awak tekan calculator, ni V adalah 22.147 actually. Tu substitute. So kita nak cari D. Dia tanya, and apa nilai apparent weight at the top? Macam soalan A tadi, at the top. Okay, tapi sekarang nilai V dah berubah. Kita guna V yang latest ni yang dekat soalan C. When V is equal to 22.147 meter per second. So, kita tahulah kita nak ambil tadi equation yang dekat atas tadi kan, yang kita dah buat. N equal to mg minus mv squared over r. So m kita ada, g ada, m ada, samalah r ready. Cuma v ni nanti substitute dengan 22.147. okey. Kalau macam tadi, v nilai dia lain tau. Okey, v nilai dia, v lain dia lain, speed lah kan. Ni 5.236 untuk kes yang b ni. Okey, tapi untuk last punya, V dah increase dah 22.147. So nanti you all dapatlah berapa N. Okey, unit Newton. Ni normal force, this one unit Newton. Okey, so kita selesailah untuk soalan nombor 8. Okey, jadi kita teruskan dengan soalan nombor 9. Okey, macam biasalah, tak ada diagram kan. Sepatutnya kita kena cuba untuk lukis diagram. Lepas tu apa stepnya? FPD and then table. Barulah at the end of the day kita akan dapat jawapan. Alright, a bowling ball weighing 71.3 newton, okay, attached to the ceiling. Alamak, tersangkut kat ceiling pula bowling ball. Okay, by a 3.8 meter. The ball is pulled one side and release. Maksudnya dia ditarik at one side. Okay, and then dia release lah. Okay, swing back and forth. Dia pergi dan balik macam pendulum jugalah. Okay, as the rope swings through the vertical. Ni vertical. As the rope
swing through the vertical apa melalui kawasan tengah ni. Speed of the bowling ball is, okay, speed dia dekat tengah 4.2 meter per second. So ini kita padamlah. Dia kata dia cerita tentang dekat vertikal kan. Ha, ni kita padamlah. Dekat tengah-tengah ni. Okey. Alright. Ni ada, ini ada tali lah. Okey. Ni ada tali. Alright. 3.8 meter rope. So cuba you tengok ya, sebelum kita proceed kan, dia swing back and forth kan. Kalaulah sebenarnya swinging ni is a part of circle. Cuba kalau you tengok, dia katakanlah dia pergi ke swinging to the left kan, ni kan to the left. Kalau dia tak patah balik, dia akan buat membentuk satu bulatan macam ni. Ha, tu sebab itulah swinging ni adalah considered as apa? A uniform circular motion. Sebab it's a part of circle. Kat mana kalau lah ini a part of circle kan? Kat mana center dia? So center dia sinilah. Okey, ha, kat sini center dia. Jadi 3.8 meter ni, to the center ni sebenarnya adalah nilai apa? Radius. So kita kena tahu maklumat-maklumat yang penting. Ha, untuk selesaikan chapter 6 ni kena tahu radius, mana center dia, dia berputar ke arah mana. Okay, ha, velocity kena tahu berapa, speed. Okay, so what is the acceleration of the bowling ball in magnitude and direction at this instant? Okay, so kita kena tahulah. Ha, ni senang je lah, substitute saja lah kan, kita tahu A equal to V squared over R. You just substitute. Okay, V squared over radius. So berapa nilai dia? You auto calculator 4.64 meter per second squared. Okay, What tension in the rope at this instant? So kita kena lukis apa dulu? Free body diagram. Okay, kita buat sama-sama lah ni. Okay, kita ada rope kan? Ha, tension ke atas, weight ke bawah. Lagi tak? Tak ada kan? So kalau center dekat sini, center di tengah-tengah ni kan, apa yang penting dalam chapter 6 again? Centripetal acceleration. Ni center, sini objek. So dia pointing upward lah kan, ni center ikut. So dekat FBD, tepi dia, jangan dekat FBD sangatlah, tepi dia. Ini adalah AC sebagai guidance kita supaya kita tak keliru mana satu positif, mana satu negatif. Ah, again repeat the same step. Dah ada free body diagram, kita buat table lah macam biasa. Okay, T W. Ha, T positif kan? Ha, ni X tak adalah, dia melibatkan Y axis saja. So positif T, negatif W. Alright. Ha, so nanti you all selesaikanlah. Dia nak tension kan macam mana? FX ada kena mana? Zero semua kan? So FY. MAC macam saya cakap, tak boleh terus. Memang kita boleh terus MV squared over R. Tapi kat sini kita kena letak FC, centripetal force. Sebab dia adalah sejenis net force dalam chapter 6. So ha, FC adalah FY. Tengok Y axis, positive T, substitute minus W. MV squared over R. Awak ganti nilai. Soalan nak apa? Soalan nak tension. So nanti carilah tension. Okay, ha, tekan calculator. So tension sama dengan berapa? Unit tension adalah newton. Jangan tak letak unit. Final answer letak unit macam ni kan. Nah, kalau setakat dekat dalam substitution, tak payah letak unit. Okay, nampak? Sama, lebih kurang je kan. Okay, diagram dia je berbeza-beza. So 9 selesai. Okay, soalan nombor 10 pula. Right, look at the question first. Okay, 0.10 kilogram solid rubber ball is attached to the end of 0.8 meter length of light thread. The ball is swung in a vertical circle. So kita ada dua circle sebenarnya, boleh buat bulatan. Satu ni horizontal circle macam ni kan, dia membulat. Kalau vertical circle dia macam inilah, dia macam ni. Alright, so itu situasi dia lah. Okay, alright. So kalau dia kata vertical circle, maknanya kita ikut arahan dia, kata ada solid rubber. Okay, ada ni length pula kan, ada thread pula, 0.8 meter thread ni. Okay,
mass of the rubber ball ni 0.10 kg. Macam ni dia putar tadi? Ha, macam ni. Vertical circle kan? Ha, vertical circle. So, bila vertical dekat circle, maknanya center dekat sini lah. Dekat sini. So, dalam kes ni, kan? Bila kita lukis, ha, so AC always towards center. Alright. Determine the tension in the thread at top and bottom. So, kita ada dua situasi. Satu dekat ni yang kita lukis contoh ni bottom. Alah, macam Ferris wheel top and bottom, cuma FBD dia nanti lain. Ha, ni bot, ha, ni sorry, ini top. So, buat top dulu. So, buat top. Okey, dekat top buat FBD. Memang kena buat FBD. Tension kan, tension sini. Alah kita weight. Ha, ni tension weight. Okay, tension and weight same direction. Okay, how about AC? Ingat, centripetal acceleration penting dalam topik ni, kan? Bila position of the ball or object dekat top, center dekat sini, always towards center. AC tu yang seolah-olah AC tu ke bawah. Sebab dia nak menuju ke center. Ha, ni macam biasalah, kan? X tak ada terlibat, kan? So, ini X, ini Y, T, W, 0, positive T. Walaupun dia ke bawah, tapi same direction with AC. So, positif lah. So, nanti buatlah. Summation of FY equal to MAC. FC. MV squared over R. Okay, FC is actually FY kan? FY mana? Ah, positive T. Positive W equal to MV squared over R. So, soalan nak cari apa? Tension at the top. Ha, jadilah. Rearrange lah. T. So, T equal to MV squared over R minus MG lah. W kan MG. So, nanti dapatlah tension unit dia Newton. Okay. Bottom pula. Bottom. Ha, kita sama-sama lukis FBD. Bottom tadi. Weight ke bawah. Tension ke mana? Saya tengok sikit. Weight ke bawah. Tension ke ke atas. Ingat centripetal acceleration ke mana? Ke atas. Ha, nanti buatlah sama. Sama step macam tadi. Jawapan dia lain lah kan. Dia punya sign dia lain lah. Sebab apa? Yang dekat top, centripetal acceleration pointing downward. Bila objek dekat bottom, centripetal acceleration dia pointing upward. Sebab itulah. Di situasi berlainan. Cuma jalan kerja dia sama. Okay. So, nanti you buat benda yang sama macam A lah. Alright. So, kita selesailah. 10 apa senang je sebenarnya kan, kita need practice dan didedahkan dengan bermacam-macam soalan. Okey, ni kita tengok soalan nombor 11 pula. Okey, question 11. Okey, apa benda ni susah, jangan risau. Ni kan sebenarnya saya dah bagi dah contoh FBD dekat masa kuliah kan. So appear dekat dalam soalan. So a ball of mass move with constant velocity in a horizontal circle. Ada perputar macam lah tadi, dia vertical. Alright, kita ada rate. So maksudnya bila dia berputar macam ni, ini center dia. This is the center. Alright, bila ball dekat sini, maknanya AC dia ke sana lah, dekat ball tadi. Alright, okay. The ball is attached to a string of length 24 cm. Ni 24 cm. Length of the thread ni lah kan. Okay, so sketch a free body diagram. So kita sketch free body diagram. Macam biasalah, kita ada weight. Alamak, saya ingat pula eh. Alright, kita ada weight. Boleh lah, okay. Tension. Okay, kan macam ada angle kan ni, dotted line ni bukan force tau, ni exist. Okay, bila ada macam dia, kalau you perasan, tension is in between Y dengan X axis. So, mesti ada theta. Nampak ni, theta kat sini. So, theta yang sepadan dekat ini yang mana? Zigzag kan? So, sini theta lah. Theta. Alright, so siap lah FBD kita. Tapi sebagai rujukan, kita letak lah AC sana lah. Tengok eh, sama lah. Pointing sebab center dekat sebelah sini. Okay, so kita tengok radius ada bagi. Padahal penting ni kita nak radius. Speed pun dapat dia tanya. Alamak, macam mana ni nak cari radius, speed apa semua. Okay, sebenarnya radius tak payah susah-susah. It's not about physics concept pun. Dia adalah matematik, pengiraan biasa. Cuba you tengok ini 24 cm. Kan? Okay.
Dia kata theta berapa? Theta 30 degree. Okay, theta ni 30 degree. So kita ada theta. Lepas tu kalau you perasan, sini kan? Ha, ini dia punya apa? Radius. Inilah radius dia kan sama ni center. Ha, so radius kan saya sama kan dalam bulatan kan? So apa yang terlibat ni? Kalau theta kat sini, hypotenuse. Ni actually hypotenuse. Radius dengan theta ni apa kena-mengena dia? Opposite kan? So actually kita boleh guna apa? Okay, B. So, hypotenuse dengan opposite. Sin lah. Sin 30, sin theta, opposite bagi hypotenuse. Radius divided by hypotenuse. 24 cm. So, radius nanti you calculate dalam cm. Nak tukar, madam, saya madam kata kena tukar SI unit. Boleh. Kalau SI unit nanti radius kita dalam meter. Tak apa, kita tukar SI unit. Baguslah. 4.24 meter. Okay. So, radius bila you tekan calculator. Okay. Sama dengan cos ni 0.24 sin 30. So radius sama dengan 0.12 meter. So ni radius. Okay, penting tau radius. Tak ada radius macam lagi nak buat kan. Okay, B tu Roman pula. Okay, B tu Roman. Velocity pula. Velocity kita ada dah ada free body diagram kan. Kita buatlah macam biasa kan, kita resolve lah. Kenapa kena resolve tu? Sebab ada angle tu ha. Macam biasa kita buat. Okay, dia banyak kerja sikit lah. Sebab guna sin, sin, cos kan. Okay. Okay, tak susah sangat pun. Okay, T. T kita nak resolve. Ni T kita nak resolve X axis. Bawah theta ikut 30 kan, 30 kan. So T cos theta ke sin theta? Ini sin lah sebab angle ni kena pada y axis bukan x. Jadi x dapat sin. Jadi T sin theta. Positif ke negatif? Jom tengok. X direction sebelah sini. Same direction with AC. Ha, ni penting kita buat rujukan ni. Ha. Same direction maknanya positif. Okay, y pula. Ha, mestilah cos kan. Satu dah tu cos. Y sebelah atas. So, positif T cos theta. Okay, W pula. Pointing downward kan. X kosong. So, W Y tak ada kena-mengena dengan AC kan. Tak ada kena-mengena dengan acceleration. So, dia macam biasalah. Kalau pointing downward, negatif W. Dalam kes ni lah. Okay, jadi summation of FX, summation of FY. Okay, F, mana satu yang melibatkan centripetal acceleration? X ke Y? Dalam gambar ni tadi. AC ni. X axis kan? So, X axis yang dapat. FX yang dapat. MA. A apa? AC. FY 0. So ni FC MV squared over R. So FC is X. So X positive T sin theta MV squared over R. Ini positive T cos theta minus W sama dengan 0. Okay, substitute lah kan. T dia tak bagi nilai. So tak apa, kita buat tak bagi tak apa. Theta dia bagi. T sin 30 equal to MV squared over R. T cos 30 equal to MGW kan. Ha, nampak tak? Kita cuba awak tengok eh. T tak tahu. Tak ada. Mass ada nilai. V dia nak suruh carilah, mana tak tahulah nilai. R ada, maknanya 2 unknown. Bila 2 unknown, mesti nak selesaikan, mesti kena ada 2 equation. Tapi jangan risau, kita ada satu equation lagi kat sini. So, first equation. Nah, ni dah mulalah matematik ni. So, sin dengan cos. So, 1 divided by 2. T sin 30 divided by T cos 30 MV squared over R divide by M MG kan. So T potong lah. Ok, sin bagi cos tangent dah. Ok, ni MV squared over R darab 1 over MG. So M boleh potong kan. So actually tan 30 equal to V squared over RG. So soalan nak apa? Soalan nak V. Nanti you rearrange lah. So at the end of the day kita akan dapat nilai V. Selesai.
Dia kan nampak panjang sebab apa? Matematik, bukan sebab fizik. Lagi sekali saya nak remind awak. Nampak panjang, tiba biasa tadi. Ha, nampak panjang ni sebab kita buat matematik. Biasalah kan? Matematik sekarang lagi susah sebenarnya daripada matematik dalam fizik yang awak belajar tau. Okay, so kita jangan putus harapan lah. Okay, so C. So dah selesai eh? B1 and B2. C, if theta is more than 30 degree, what can you deduce about the velocity? Maksudnya dia nak tanya theta apa berlaku pada apa berlaku pada velocity bila theta ni lebih daripada 30, maksudnya hubungan antara theta dengan velocity. Ha, kita tengok, kita kan dah buat ni tadi kan, ni kita tulis balik untuk C kan, ni lah tan theta 30 degree tu theta lah equal to V squared over RJ. Apa hubungan dia ni theta dengan V ni kan? Theta is directly proportional to V squared. Jadi, ini, since theta is directly proportional to V squared, okay, when theta is greater than 30, so V is greater than, ha, berapa sini? Whatever the value you dapat kat sini, ha, isilah kat sini. Ha, maksudnya, bila theta meningkat, V squared meningkat. So, V pun meningkat lah. Ha, berapa ni? Nilai isi nilai yang sama ni kat sini. Okay? Greater than berapa? Okay? Ha. Right? Tu senang je hubungan relationship. Simple relationship. Pun kita tak perasan, kita dah keluarkan dah formula dia ni sebenarnya. Dapat depan dah formula ni. Bukan tiba-tiba ada dapat di pengidaan kita ni. Wujudnya ni. Okay, hopefully you understand lah. Senang je ni. Okay, alright, so 11 kita dah settle. Baik, tengok, proceed kepada soalan 12. Okay, so soalan nombor 12. Alright, so a 4 kilogram ball, kita ada ball lah, attached to a vertical rod by mean of 2 string. Kita ada 2 string. When the system rotate about axis of, ni axis of the rod tau, ni axis of the rod. So maksudnya dia berputar macam ni tau. Dia berputar horizontal, not vertical, horizontal. Bila berputar macam ni, sini adalah center. Okay, ha, ni yang color merah ni saya buat warna merah. Center, ni, this is the center. Okay, kalau lah ball ni dekat sini, objek dekat kanan ni, center dia sana lah. Okay, AC ke sana lah. Okay, so apa string? Maksudnya string dekat atas ni, dia kata T1. String ni, kita label lah T1 sebab ada dua string kan. 80 Newton. Alright. Okay, draw the free body diagram of the ball. So, tak ada masalah, kita buat ball, kita ada T1, kita ada T2. Itu wing ball kan, ada mass kan, ada wing lah. So ni apa, dotted line ni x axis, ni adalah y, y axis. Ok, alright, kan macam macam ada angle ni kan. Sekejap, buat lagi sekali lah, sorry, macam buruk pula eh. Tak apa, kita baca cantik sikit. Tension, ok, T1, itu, ha, ni x axis kita kan, ni y axis kita. Ok, lepas tu kita ada wake dekat sini. Ok kan, ni macam in between, maknanya dia ada angle kan. Malamak, tapi kat sini tak ada bagi angle, jangan risau, kita kena, boleh cari angle kan, nampak banyak maklumat kat sini. Ok, tapi sebelum tu AC, mana AC? Ha, kiri lah AC. Alright, so nanti belah yang kiri ni adalah positif. Okay, jom kita cari theta. Mana satu theta kita nak cari? Cuba kita tengok sama-sama. Okay, kita tengok, ambil color lain. Alright, okay. Ini daripada point A ke point B ni kan 2 meter. So, kalau kita potong sini saja, sini adalah 1 meter yang yang pink ni. 1 meter. And then ni 1.25. So, kita boleh cari apa ni sebenarnya? Radius, ha, radius pun dia tak bagi kan. So kita boleh cari radius dulu. Nanti kita dah cari radius, kita boleh cari angle lah. Kejap ya, angle, kita cari radius sebab radius pun penting kan. Ha, ni hypotenuse, 1.25 hypotenuse. Okay, katakanlah theta kat sini sebab ni kan, ni hypotenuse. Ini apa? Opposite. Hypotenuse opposite. Tapi kita nak cari radius, radius dengan angle ni, ha,
tak ada kena-mengena kan. Maksudnya macam alamak angle tak tahu, dah tahu. Tapi kita tahu ni maklumat ni ha. Ni theorem Pythagoras lah. Ni hypotenuse kan. So maksudnya 1 squared plus R squared equal square root. Nah ni theorem Pythagoras 1.25. So jadi carilah radius berapa kan. So radius adalah 0.75 meter. So matematik radius tak tanya, tapi kita perlu nilai radius sebab nak substitute dalam mv squared over R. R tu penting. Ok sekarang theta kat sini pula. Ok theta. So theta kita dah ada semua nilai, suka hati je kita nak, suka hati je mana-mana je kita boleh guna. Alright, so kita buat kat sini lah. Katakanlah guna sin, tak kisah pun. Sin theta equal to, ok katakanlah sin apa? Opposite kan? Opposite 1 meter. Hypotenuse 1.25. So theta nanti equal to 53.13. Soalan tak ada suruh pun cari angle, tak ada suruh pun cari radius. Tapi kita, we have to find all those values sebab kita nak guna dalam substitution nanti. So sini kan theta. So sinilah theta kita. Okay, boleh? Right. So kalau ada apa-apa yang tak clear nanti awak get back to me lah. Alright, so draw free body diagram dah selesai. And then kita nak buat what is the tension in the lower string. Tension 1 kita dah tahulah kan, dia dah given 18 newton. Nak tension 2, ok tak ada masalah lah, kita buatlah macam biasa kan. X axis dengan Y axis. Ok kita buat table lah, resolve Y. Ok ini T1 T2 W. Ok T1 kan 80 newton kan, T1. So resolve X axis sebelah sini lah, positif lah sebab in the same direction of AC. So 80 to substitute cos sebab angle sentuh X axis. Cos tadi theta berapa? 53.13. Y pula sin lah, upward. So positif lah sin 53.13. Ok tension tu yang kita tak tahu kan. Alright, angle dia sama lah sebab radius, sebab radius sama, 1.2 sama, ni 1. So ini pun adalah theta juga, sama je nilai. Ok so T2 kita tak tahu. T2 resolve X axis pun positif lah sebab same direction with AC. So T2 tak tahu nilai. Cos 53.13. Y nak resolve ke bawah kan, so negative T2 sin 53.13. Ok, W, X tak ada gambar, negative W. Ok, then kita substitute lah. Summation of Fy. X dulu. Summation of Fx, summation of Fy. Fy, cuba nak tahu yang mana, MA kan? X ke Y? Cuba you tengok. Ni, direction of AC kan? Along X axis right? So, X yang dapat MA. MAC ni 0. Ok FC equal to MV squared over R. So apa ada dekat X? 80 cos 53.13 plus T2 cos 53.13. Ok 0 lah, plus 0 tak ada, tak yalah. Equal to MV squared over R. So kita nak cari nilai apa ni? Kita nak cari nilai T2. M ada, V ada, R ada, substitute sajalah. Selesai. Okay, selesai. Right. Sekejap, V macam tak ada kan? V rasanya tak ada nilai kan? Macam tak ada cakap. Wah, V tak ada. Alamak, macam mana ni V tak ada? Sekejap lah, V tak ada. Tu unknown. Tak apa, ni sebelah sini ada. Ni lah gunanya. Sebelah sini. Okay, tak apa. Jangan putus asa. Kita tak gunakan dia sepenuhnya. 80 Y kan? 80 sin 53.13 minus T2 sin 53.13 minus W equal to 0. Okay. So, kita tengok eh. T2 nak cari. W ada MG kan? Dah dapat. Actually, boleh dapat T2 terus daripada sini. Okay. Dah dapat T2, substitute balik. Kalau dia tanya V, boleh cari V juga. Boleh? Macam tu lah.
Nak senang dah dapat ni, substitute je. Mana tahu soalan nanti dia tanya V. So kita dah prepare dah siap-siap jawapannya. Okay, so dapat T2. Alright, C. Ni tadi ni tadi B kan. Okay, C pula. What is the net force acting on the ball? So net force kan, mana net force? Net force. Okay, X ke Y? Net force. Mana net force? Ni lah net force ni. Net force FC. Ni lah net force. Mana net force? Ha, sama ada awak dah kira substitute tadi V tu kan. Tapi kita tahu net force ni semuanya sini lah. Ha, ni net force ni. So awak tulis kat si bahagian C. Net force. Kan? Sama dengan centripetal force. Sama dengan tulis ni. AT cos 53.13. Plus, T2 berapa dapat jawapan tadi tu? T2 berapa? Katakanlah ada jawapan kita 30.95. Kan ni dapat jawapan ni 30.95. Okay, substitute sini. Cos 53.13. So, tekan kalkulator. Tekan kalkulator, berapa nilai dia? Inilah net force dia. Okay, net force. Alright. Okay, soalan D pula. How many revolution per minute does the system make? Dia nak apa sebenarnya? Revolution per minute. Revolution per minute. Revolution bukan SI unit. SI unit apa? Radian per minute. Minute bukan SI unit. SI unit apa? Second. So, radian per second. Oh, dia nak tanya how many. Dia nak tanya revolution per minute. Maksudnya dia nak tanya tentang omega. So, kita tahu kan? D, dia nak tanya tentang omega. Ni ha, kita tahu V equal to R omega. So omega equal to V over R. Okay, V tadi kita kira, awak kira lah nanti eh. Awak kira dapat berapa. Okay, ni kira V over R. Tapi saya dah tolong kirakan sebenarnya. Tapi saya nak awak kira lah sendiri. V sebenarnya bila kira dekat atas, yang kat atas ni saya dah suruh kira tadi, dia dalam unit meter per second. Radian di dalam unit. Dalam unit apa? Meter. Dua-dua SI unit. So omega yang awak cari awal-awal ni nanti adalah dalam unit radian per second. Cuba tengok soalan. Soalan nak dalam apa? Revolution per minute. So nanti jawapan awak kan, awak tukar radian ni menjadi apa? Menjadi revolution per minute. Okay, contoh saya omega ni saya dah kira dah sebenarnya 4.71 radian per second. So kita tukar kepada, dia nak soalan nak tak nak radian per second, dia nak revolution per minute. So 4.71 radian second ni kan per 1 second. Okay, so radian, kalau tadi revolution nak jadi radian darab 2 pi, kalau radian jadi revolution pula, terbaliklah, bahagilah, bagi 2 pi. Macam minit nak jadi second times 60. So second nak jadi minit divide by 60. So nanti you all calculate. Okay. Okay. Sekejap eh. You all calculate lah. Alright. Okay. Bila kita dah ni radian kita tukar kepada apa? Revolution ataupun rotation ni 1 bagi dengan 60 kita jadi minit. So tekan kalkulator nanti jawapan revolution per minute. Okey. Selesai. Okey. So kalau ada yang tak faham nanti boleh tanyalah. Alright. So, sekarang kita tengok soalan nombor 13 lah. Okey. Soalan 13, 14, 15, saya suruh awak buat kira sendirilah, tapi kita bincanglah juga dia punya FBD lah, supaya daripada FBD yang betul kita boleh buat langkah kerja yang betul, table betul, so substitution pun insyaAllah betul lah. Okay, kita ada hollow hemisphere ni, bukan hollow ni maknanya di kosong tengah lah, hemisphere ni separa bulatan lah kan, kita ada particle dekat sini. Alright, so dia ada radius lah, ni radius, so nilai radius ni adalah 15 cm, so radius 15 cm. Okey, tulis sama penting ni radius ni. Okey. Maknanya dia berputar di sini, dotted ni, berputar sini. So maknanya center di sini. Okey. Center di sini. Jadi kan kalau objek di sini maknanya AC kat sinilah. AC sebelah kiri lah.
sketch free body diagram. Kan dia duduk macam kat sini kan. Ni dia punya surface kan. Saya ingat kan. Jadi kita punya free body diagram nanti normal sanalah. Kan? Ha, sebab dia macam duduk sengit ni. So normal dia perpendicular. Kalau dia surface dia sengit macam ni. So perpendicular normal pun macam sengit lah. So ada W. Okay. And then sebagai rujukan kita, AC dia ke mana tadi? Kita bincang ke kiri lah sebab dia berputar macam ni. Center di sini. With radius 15 cm. Okay. Okay, jangan lupalah dotted line. Sebab dia macam ada angle kan. Macam biasalah angle kita kena cari. Radius dah ada. Ha, angle macam mana kita nak cari angle. Okay, kita tengok apa guna dia bagi 30 cm ni. Okay, ni kan 30 kan. 30 cm. Kata kalau ni ada arrow kan. Arrow dia berputar sini 30. Semua 30. So 30 tak berubah. Ni pun 30. Ini pun 30. Okay. Alright. Ha, so apa maklumat kita boleh dapat kat situ. Okay. So kita cuba kita buat garisan kat sini. Ni pun 30. Kalau kat sini pun 30. Alright. So cuba tengok highlight yang yellow ni. Berapa nilai dia? Saya padam yang tak berkaitan. Okay. Ha. Yellow ni kan. Ini 15. Okay. So kita ada nilai apa? Ni 30 tadi. Yang yellow ni. 30. Yang ni radius 15. Ha, nampak tak? Angle kan boleh tak cari kat sini? Theta. Okay. So sini theta lah. Ha, kita cari theta. Berapa theta? Hypotenuse dengan apa? Adjacent. So apa? Cos kan? Cos theta adjacent 15 divided by alam medan. Saya nak tukar kepada meter. Boleh. Tak ada masalah. 0.15 lah. Okay. Divided by 30. Hypotenuse kan? 0.30. So theta nanti awak akan dapat berapa? 60. Degree. So dah dapat 60 degree nanti. Calculate speed of the packet. Buat macam biasalah. Ha, nanti buat table. Tengoklah cos apa macam tadilah kat atas kan. X, Y. Yang ni awak buatlah. Eh? And W. Sebiji lah. Step-step dia. Okay. Ha, cuma yang crucial ni this part lah. Kadang-kadang kita ingat. Ni pun berkaitan fizik. Sebenarnya matematik lah. Ingat eh. Kena cari radius. Kena cari angle. Sebab kita nak substitute kan. Right. Okay. So harap awak dapat buatlah. Ni. Okay, 13 ni. Sama je. Dia punya jalan kerja. Okay, now next move to question 14. Okay. The giant swing at a county fair consists of a vertical central shaft with a number of horizontal arm attached its upper end. Figure 7 ni lah. Okay, kita ada kabel 5 meter. Orang ni dekat sini lah. Bila kabel, kita ada tension. Alright. Haa. 3 meter from, tengok eh, dia berputar macam ni tau. Awak kena tahu, dia bukan berputar ke atas macam tu. Dia berputar macam ni. Ha, dia berputar macam ni. So, center dia kat sini. Ni, center. Center. Jadi, AC dia ke mana? Ha, AC dia ke kiri lah. Ni AC. Okay, AC. Jadi, radius dia, daripada center kepada objek ni lah. Ha, radius. Bukan 3 meter. 3 meter sampai sini je. So, kita kena cari berapa ni. Berapa remaining X ni. Ha, so, cari tu dulu. Sebab radius penting kan. Ha, jadi, berapa ni. Remaining ni nak cari ni. X ni. Alright. Ha. Kita tahu ni 30. Ni X. Ni 5 meter. Ni hypotenuse. Ni opposite. So, sine 30. Opposite X, nak cari yang remaining balance of nilai radius tu berarti dengan 5. So, X sama dengan 5 sin 30 equal to X berapa? 2.5 meter. Okay, so radius sama dengan 3 meter. Ni 3 ni. Ni kan? Ni 3 tambah X. Tambah X. Okay. So, maksudnya 3 plus 2.5. 5.5 meter. Okay. Alright. So, kita buat FBD dulu. FBD tengoklah. Girl ni punya FBD kan. Okay. FBD dia. Tension. Okay. Maknanya FBD ni lah. Kabel ni bukan kena pada orang ni tau. Kena pada seat ni. So,
So kita tak sini tension saja, tak ada normal, sebab normal hanya pada passenger tu, pada girl ni. Sedangkan yang kita buat FPD adalah pada swing ni, sebab kabelnya attach kepada swing, bukannya pada girl tersebut. Okay, wing, weight kat sini lah. Alright. Okay, giant swing. Okay, so kita ada X axis, Y axis. Ha, ni macam biasalah buat kan. Kalau sini 30 kan, sini 30, sini 90. Ah, sini berapa? Situ berapa? Sini 60 lah. 60. Okay, sebagai rujukan kita, AC kita ke mana? Ke kiri. Boleh? Ha, so, ha, nanti awak buatlah. Okay, ha, cuba tengok eh. Time for one revolution. Ha, ni macam soalan nombor 8 tadi. Awak refer time for one revolution. Maknanya dia nak cari nilai apa? Period. So, dia nak cari nilai period. Okay, kita tahu V equal to R omega. Kan? R omega equal to 2 pi over period. Jadi kita dah ada nilai radius. Okay, period kita nak cari, tapi kita tak ada nilai V. Jadi kita kena cari nilai speed dulu. Okay, ha, so cari. Macam mana nak cari nilai speed? Kan, ha, buatlah ni X, Y, resolve. Nanti speed akan muncul nilai, and then substitute MAC. Ha, so nanti baru at the end of the day awak substitute balik. Okay, ha, so macam tu lah. Sama je. Once kita dah keluarkan FBD, so kita buat table, kita substitute, insyaAllah jawapan dia akan keluar sendiri lah, macam magic kan. Okay, alright, last but not least, soalan 15. Okay, sama je lah lebih kurang. Soalan 15, nampak swing lagi kan, kabel ni semua dekat mana? Dekat swing, bukan dekat passenger. So kalau kita by looking only, kita boleh buat apa? FBD. Kita sekali ni ada dua kabel, nampak? So ada dua tension kan, tension 1, tension 2. Okay, find the tension in each cable. Okay, tapi kali ni dia dah bagi dah seat and person. Seat and person maksudnya weight tu nanti kena consider weight of the person and dan juga weight of the swing tu lah, of the seat tu lah. W ni nanti kan 2 to 5 plus 8 to 6. Ha, okay, sebab dia dah bagi dah tadi, dia bagi semua kan nilai. Okay, ni angle 40. So kat mana yang 40? Kalau sini 40, sinilah 40 kan? Ha, sini 40. Ha, ni rujukan kita. So buat macam biasa. Tapi sebelum tu awak perasan tak ni? Dia bagi 32 RPM. RPM ni apa? 32 R tu apa? Rotation. P tu apa? Per. Minit tu apa? Minit lah. 1 minit. Ha, tukar kepada apa? Radian per second. Tukar. Ni sebenarnya nilai omega. Okay, kan dia berpusing macam ni kan? Pusing macam ni. So, radius dia ni 7.5. Jadi, ni center. Kan, kalau objek ke sini center. So, AC ke kanan. Itulah. Memang repetitif punya soalan. Bagi je lah soalan apa pun. Dia punya konsep, cara penyelesaian, matematik dia pun semua lebih kurang sama. So, itulah kita rasanya dah habis cover chapter 6. That's all for today. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya saya lah melalui WhatsApp. Okay, thank you and assalamualaikum.